Mayra tak dengar ke? Dia tengah struggle. Okay. Dekat ke? Dah start. Ha? Start. Aduh. Maknanya masing-masing buat yang 4 hari tu lah kan? Rasanya buat 4 yang itu kot. Ya, yeah, susah lah. Sebab dah ada 4 masing-masing kan? So, continue je lah. Cik. Dari tu. Lepas tu nak bincang apa lagi? Itulah. Ramai ni itu lah. Ada? Tak tahu. Kita kena hantar sebelum bila eh? Patutnya bukan hari ni kan? Hari ni ke? Tak, flip book. Hari ni eh? Maksudnya hari ni 31 kan? Aduh kan. Lepas tu kita kena memang ada pakai software Flipbook kan nama dia. Cik tak tahu apa ni. Tak sure. Clipromise tu benda. Macam ni? Tulis. Yang clip. Clip. Sekejap. Clipromise. Mungkin. Oh, sekarang kita yang main map hari tu kita just transfer jadi Facebook lah. Ya, asalnya macam tu lah. Sebab dah ada part masing-masing kan. Oh, tipis lah ni. Okay, lagi nak bincang lagi. Kurang senyap je. Nak bincang apa lagi ni? Cakap lah, yang lain semua macam tengok wayang ke. Tengok ni. Ada video lagi. Tak tahulah, ada? Rasanya ada yang ketiga kan? Ada kali ketiga lah, rasanya. Mana si Aziz tu? Tak tahu. Tengah struggle. Aduh. Tapi hilang. Mana Amy? Hilang. Lagi tanyalah apa-apa. Tanya apa lagi? Tak tahu, nanti video ni orang tengok macam cik dulu sepuluh. Tanya cik. Sekejap.
Eli Zikri yang nama. Ah, Eli. Hari tu tak ada kan? Ah, tak ada. Ni baru first lah. Sebab tak tahu apa-apa. UM eh? Ah, UM. Oh, low juga eh? Apa dia? Ah, tak, tak. Ambil music. Oh, UM ni pelik-pelik lah. Jangan micro. Bagus apa dia? Lah. Apa dia? Tak ada apa-apa. Lepas tu tahu tak nanti nak buat apa? Tak tahu sangat lah. Oh, hari tu kalau meeting tu. Yang hari kalau, tu contact dengan Asik. Oh, lepas tu hari tu kau tak buat apa-apa kan? Ada buat apa yang kita macam mana, macam mind map tu. Yang maksudnya buat bahagian kau je lah. Okay lah. Tanya lah lagi apa-apa. Sembang-sembang sikit. Sembang? Tak ada lah. Tanya. Kau dah habis lah. Lambat lagi. Berapa minit dah? Cik. Yes. Okay. Aziz jalan tadi. Hai. Okay. Sepatutnya ni video serius lah. Okay, ni dah dapat time ni. Okay. Lagi nak cakap apa ni? Lagi ni. Bodoh lah dia ni. Sorry rumah. Gila sikit. Okay. Lagi? Tak kena tunggu semua dulu ke? Tak tahu. Semua diam je. Dah habis ke? Haziq tanya okey tak discussion? Tak okey. Okey sangat. Sekejap buat muka ikhlas. El ni macam nak cakap je. Okay, okay. Oh, okay je. Lagi nak bincang apa lagi? Yang tu, yang ni, okay. Tak tahu. Tanya Aziz. Ni nak tunggu Aziz ke tak? Tak tunggu pun. Kalau tunggu kita buat macam ni lah. Tak boleh pause ke? Tak boleh ke? Tak tahu. Bukan stop pause. Sampai 10 lagi. Tak sampai 10 minit lagi? Hah? Tak sampai 10 minit? Belum. Kita punya speed tu ikut manager atau nak tambah segi maklumat. Oh, kalau rasanya kalau nak tambah, tambahlah. Tapi basically based on yang mind map yang kita buat, oh mungkin kalau ada maklumat tambahan, tambahlah bagi macam panjang kan. Betul tak? Yang CryptoMice ni macam mana gunanya? Pakai satu account ke pakai satu-satu account sendiri? Sekejap, tengok.
Betul tu. Apa yang betul? Tak dengar. Di sini. Okay. Cari-cari apa yang betul tadi tak dengar. Nanti dengar tu. kalau apa tu, kalau guna satu account nanti seorang buat invite lah. Kalau tak rasanya mesti boleh invite macam hari tu kan. Tak tahu lah, tu nanti kita tengok lah. Kalau tak nanti kita invite cerita. Mana ni? Rasanya ke? Rasanya satu email je guna. Okay. Wow. Seronok ye. Kau buat story. Pasti. Aha, yang tu betul. Betul-betul. Dia apps ke apa? Dia macam main map hari tu lah. Dia macam apps lah. Apps. Kita just buat dekat situ je lah. Haa. Tak boleh nak share screen ni. Tak lah. Saya pakai contact lens. Contact lens. Okay, Umairah nak tidur dah. Nak cakap lagi berapa minit ni? Tak tahu. Dah habis lah, tak tahu nak cakap apa. Dia nak tak dengar. Semua orang dengar. Apa yang bising tu? Sekejap, try dulu. So nanti kita tunggu Aziz invite je lah. Semua pun dah angguk-angguk. Dah ke? Dah habis dah. Good. Ada lagi apa-apa nak tanya? Good lah, nak bincang-bincang lagi. Semua tak ada. Okay. Dah. Okay. Bye. Bye.
Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Thank you.